adik-adik, hari ini kita nak buat DIY Dolly Craft Kit. Bahan-bahan yang diperlukan adalah felt paper, span, benang dan juga jarum. Hujung benang anda bersimpul. Teruskan menjahit. Okey adik-adik, kita sudah selesai menjahit felt dan templatenya sekali. Sekarang kita sambung dengan menjahit di belakang. Jom kita mulakan. Adik-adik, kita dah jahit separuh daripada anak patung ini. Sekarang kita masukkan span ke dalam patungnya. Okey, kita mulakan. Okey, dah masukkan span. Kita sambung jahit di bahagian tadi.
Baiklah adik-adik, anak patung kita dah siap. Jangan lupa cuba di rumah. Jumpa lagi.